Tammen Neme Tepooppeh. Ah, pa, apo, a, pengui, ego, ugui, tuma, h. Huba, Wihi, E, Imarikap, Hoink, G, Kamu, Pakap, W, Quatsap. Quininum, Muha, Namaga, Gandhi, Noyo, O, Ohavi, Oharikap. B. Parikap. Pizza. Tikina angas. Sigo. D. Tuhuya. Temido. Kotonum. Ujurikap. Tina. Kuch. U. Yuhurikap. Ut. W. Wand. Witua. Y. Ya. Yam. Don't number. Buyamb.